الله الرحمن الرحيم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك في كتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Ayat yang ke-41 daripada surat Ali Imran adalah ungkapan kegembiraan yang luar biasa diungkapkan oleh Nabi Zakaria alaihi wa ala nabiyyina afdhalus salatu wassalam setelah mendapat tahu akan permohonannya yang diminta oleh beliau kepada Allah untuk mendapatkan zuriat. Permohonan itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala ketika beliau, yakni Nabi Zakaria berada di dalam mihrabnya dan salat. Dapat berita gembira kalau permohonannya dikabulkan, yaitu kamu akan mendapatkan zuriat anak laki-laki yang dinamakan Yahya. Maka dengan demikian Nabi Zakaria begitu gembira dan terpuja dengan berita yang diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Zakaria alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Terdapat pelbagai cara orang mengungkapkan kegembiraan, tetapi intinya adalah mengungkapkan kegembiraan itu adalah satu hal yang digalakkan. Bahagian daripada adab yang dianjurkan dan digalakkan menunjukkan kegembiraan kepada orang yang dia gembira kepadanya atau nikmat yang Allah beri kepadanya. Wa amma bi nikmati rabbika hadits. Adapun nikmat yang Allah bagi kepada kamu, hadits, yakni ungkapkan kegembiraan nikmat yang Allah bagi kepada kamu itu dengan menunjukkan bukan nak menunjuk-nunjuk, tapi nak menghargai nikmat yang Allah beri dengan dimanfaatkan nikmat tersebut. Itu bahagian daripada syukur. Dalam hadis baginda Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah suka kepada seorang hamba bila mana diberi nikmat, hamba itu menunjukkan atau mempergunakan, memanfaatkan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Baginda Rasulullah ditanya tentang seseorang, adakah wahai Rasulullah kalau seseorang memakai pakaian kemas, penampilannya bagus, tapi adakah dia dikatakan orang yang sombong karena menunjuk pakaiannya? Kata baginda Rasulullah SAW dalam hadis yang maknanya adalah perkara tersebut tidak dilarang selagi maksud dan niatnya bukan menunjuk-nunjuk, tetapi ingin memanfaatkan nikmat yang Allah beri kepadanya. Apa yang membedakan orang menunjukkan nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala yang termasuk syukur atau termasuk yang takabur karena menunjuk-nunjuk? Apa yang membedakan? Nawaitu, niatnya itu yang membedakan. Orang ketika memakai pakaian yang bagus karena sebagai tanda syukur kepada Allah, diganjar oleh Allah. Orang memakai pakaian yang bagus, pakaiannya pun mungkin sama, beli di kedai yang sama, jenamanya pun sama, harganya pun sama, tapi yang satu nak tunjuk ini jenama yang saya pakai adalah daripada entah buatan mana. Perbezaannya adalah niat. Itu yang membedakan antara syukur dengan orang yang menunjuk-nunjuk. Alhasil dalam hadis dan ayat yang saya bacakan sebentar tadi menunjukkan kegembiraan adalah perkara yang digalakkan. Para sahabat mempunyai pelbagai cara juga di dalam menunjukkan kegembiraan. Kita pun juga mempunyai kepelbagaian di dalam menunjukkan kegembiraan. Orang yang baru dapat rumah baru, dia buat doa selamat. Orang yang baru anaknya itu balik dari luar negara, balik selamat dan mendapatkan kesaksian, buat doa selamat. So bahagian daripada tanda syukur akan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dasarnya itu adalah ingin mengungkapkan kegembiraan. Nabi Zakaria ketika mendapat tahu kalau permohonannya itu dikabulkan oleh Allah, kegembiraan yang amat luar biasa. Masing-masing gembira mengikut apa yang dia dapat.
Nabi Zakaria ada dua sebab utama yang menyebabkan secara ikut hukum logik tak boleh dapat apa yang dia minta. Dia akan zuriat, tapi dia sudah sampai kepada usia yang tak boleh mendapatkan zuriat, sudah tua 90 lebih. Yang kedua, istrinya itu akil, yang mantul, memang tak boleh melahirkan pun. Dua sebab ini adalah menidakkan akan adanya zuriat daripada perkahwinan Nabi Zakaria dengan istrinya. Tapi kemudian dapat dibagi tahu kegembiraan yang tak boleh nak dibayangkan. Nabi Zakaria minta kepada Allah Subhanahu wa taala, "Rabbi adi ayat." Ya Allah, jadikan untuk aku ayat, tanda. Yani tanda kalau istrinya mula hamil, dia nakkan tanda itu nampak kepada dirinya supaya dirinya tahu kalau istrinya hamil. Yani kata Syekh Imam Muhammad Abdul Syarawi, dia ketika menafsirkan ayat ini yang menceritakan bagaimana kegembiraan yang dirasa oleh Nabi Zakaria dan tak sabar untuk menunggu kedatangan cahaya mata yang sekian lama itu ditunggu-tunggu. Nakkan apa itu berita gembira itu dengan adanya tanda, yakni tak sabar nak menunggu, maka dia minta tanda. Maka dijadikan tandanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramzan. Tanda kalau istri kamu nanti hamil adalah kamu tak boleh bercakap. Tak boleh bercakap maknanya dia bukan tak nak bercakap, bukan dirinya yang menghalang untuk bercakap dengan orang lain, tapi memang Allah menjadikan lidahnya itu tak boleh nak berkata-kata, tak boleh bercakap dengan orang lain, kecuali ramzan, illa ramzan, yang dengan bahasa isyarat. Kita tengok sekarang bahasa isyarat orang, apa itu orang yang bisu. Sentuhannya dalam Quran itu sudah ada pada zaman Nabi Zakaria. Ini bukan baru, Quran ada sentuhan. Ilmu bahasa orang bisu. Macam mana Nabi Zakaria nak kasih paham kepada orang lain apa dia punya dengan bahasa isyarat? Sama juga. Orang yang tak boleh bercakap memberikan dengan bahasa isyarat kasih paham kepada orang lain. Illa ramzan, kecuali dengan isyarat. Maka dalam ayat ini menyentuh tentang satu ilmu bagi orang yang tak boleh bercakap, namanya ilmu isyarat. Dia ada punya kaifiah sendirilah. Orang yang pakar dalam hal itu apa namanya dapat memberikan gambaran apa maksud orang yang tak boleh bercakap selama 3 hari. Peliknya adalah kalau bercakap tak boleh, kalau berzikir boleh. Wadkur rabbaka katsiran wasabbih bil ashyi wal ibkar. Dan sebutlah nama Tuhanmu, berzikirlah dengan menyebut nama Tuhanmu katsiran, yang banyak. Wasabbih, dan bertasbihlah kamu bil ashyi, di waktu petang, wal ibkar, di waktu pagi. Subhanallah, lidahnya dilarang oleh Allah atau macam disekat untuk bercakap, tapi berzikir dia boleh berzikir. Maha suci dan yang menjadikan lidah ini bercakap atau boleh berzikir, tapi dilarang untuk bercakap. Mungkin ini yang dimaksudkan adalah zikir dengan hati. Kalau berzikir dengan hati, tak ada keistimewaannya untuk disuruh. Memang pada Nabi Zakaria pun berzikir, tapi dengan lidahnya dia berzikir. Berzikir menyebut nama Allah Subhanahu wa taala boleh, bercakap tak boleh, kecuali dengan bahasa isyarat. Wadkur rabbaka katsiran, sebutlah, zikirlah, sebutlah nama Tuhanmu katsiran. Berzikir mesti dengan sebutan banyak. وذاكرين الله كثيرا وذاكرات وذاكرين الله كثيرا. Dan orang-orang yang berzikir menyebut nama Allah dengan banyak, laki-laki dan juga perempuan. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Wahai orang-orang beriman, berzikirlah kamu dengan menyebut nama Allah dengan zikir yang banyak. Bila mana disebut zikir, mesti disebut banyak. Ada dalam satu sifat dalam Quran
Al-Quranul Karim, orang yang juga berzikir tapi sikit, sifat orang itu adalah sifat kaum munafikin. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim ketika mensifatkan tentang kaum munafikin, sifatnya adalah wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Mereka sifat orang-orang munafik itu kalau salat, dia pergi salat, tapi kusala, malas pergi salat, malas untuk bangkit salat. Itu sifat kepada kaum munafikin. Kemudian yura'un an-nasa, kalau salat pun juga sudah malas, riak lagi kalau salat, nak tunjuk aku pergi masjid. Sifat yang kedua. Yang ketiga, la yadhkuruna Allaha illa qalila, tidak berzikir kepada Allah kecuali sedikit saja. Siapakah orang yang berzikir dikatakan zikir yang banyak? Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Adhkar, saya ingatkan berkali-kali kepada jamaah di sini untuk mempunyai kitab Adhkar, Bi'dar wa Shtaril Adhkar, jual rumah beli kitab Adhkar. Sampai demikian mereka orang-orang yang mementingkan akan kitab tersebut supaya dipunyai oleh setiap orang. Tulis Al-Imam An-Nawawi ketika mengkategorikan tentang orang berzikir dengan kepada Allah dengan zikir yang banyak, ada berbagai versi. Di antaranya adalah orang yang setiap kali lepas salat dia berzikir-zikir yang diminta selepas salat. Kita biasakan selepas salat tu jangan ada tergesa-gesa, baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allah 33, lepas tu doa, lepas tu beri. Sebagian orang lepas salat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terus bangkit salat 2 rakaat terus cabut. Sabar dulu. Kalau tergesa-gesa mesti dia pergi juga baca masa dia jalan dalam kereta, dalam motor, dalam bas, dalam LRT atau apa saja. Tapi tak baca sama sekali, macam tak confirm dia punya salat diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bantulah dengan zikir. Fa idza faragta fansab, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau selesai daripada salat fansab, yakni sambunglah dengan zikir. Di antara mereka yang mengkategorikan orang berzikir yang banyak adalah orang yang menjaga zikir pagi dan zikir petang. Itu bahagian daripada orang yang berzikir dengan zikir yang banyak. Ini diperlukan satu kebiasaan dalam berzikir. Bukan hari ini berzikir, esok tak berzikir. Diperlukan istiqamah di dalam berzikir walaupun sedikit. Macam mana nak tahu berzikir pagi, zikir petang? Beli kitab Adhkar, di situ ada, di situ sebut zikir pagi, boleh zikir petang, dan dijadikan kebiasaan. Kata Syekh Al-Imam Abdul Rahman As-Segaf, man laysa lahu wirid fahuwa kirid. Orang yang tak punya wirid, zikir kebiasaan yang biasa dibaca, maka dia maaf cakap macam keret yang tak punya wirid. Sebab apa? Kosong dia punya hati, tak ada Tuhan daripada zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi disuruh oleh Allah Nabi Zakaria, waqur rabbaka katsiran wasabbih, dan bertasbihlah kamu. Ya Allah, kamu sebutkan, engkau ya Allah sebutkan uzkur, berzikir, sabbih juga pun berzikir, tasbih itu juga berzikir. Kenapa diasingkan? Kalau Allah sebutkan berzikirlah kamu menyebut nama Tuhanmu, dan merangkumi tasbih, merangkumi tahlil, merangkumi tahmid, merangkumi takbir, merangkumi la haula wala quwwata illa billah, merangkumi Quran, merangkumi salawat kepada baginda Rasulullah, semuanya masuk daripada zikir. Ilmu pun bahagian daripada zikir. Macam mana ilmu dikatakan bahagian daripada zikir? Fas'alu ahlal zikri kuntum la ta'lamun. Tanyalah kamu kepada ahli zikir. Kalau kamu tak tahu nak tanya ilmu, tanya kepada ahli zikir. Ahli zikir siapa yang dimaksudkan? Ya ulama itu. Kenapa dikatakan zikir? Karena ilmu itu bahagian daripada zikir. Faham tak? Dan dalam hal ini adalah sebagai suruhan Allah untuk bertasbih, walaupun tasbih sudah merangkumi zikir, untuk menunjukkan keutamaan, keagungan tasbih. Subhanallah.
Sahabat datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, zikir apa yang patut saya baca? Kata Nabi, zikir yang Allah pilih untuk malaikatnya berzikir. Apakah zikir yang Allah pilih untuk malaikat berzikir? At-tasbih. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kau nak ciptakan makhluk yang boleh menumpahkan darah sementara kami bertasbih. Siapa kami? Malaikat. Ibadah utama malaikat bertasbih. Maka tasbih diasingkan oleh Allah, disebutkan berasingan walaupun termasuk bahagian daripada zikir, disebabkan bahagian zikir yang utama adalah tasbih. Dalam Sahih Bukhari, baginda Rasulullah SAW bersabda, kalimatan khafifatan 'ala lisan, kabiratan fil mizan, habibatan ila ar-rahman, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Dua kalimat yang ringan di lisan, berat di timbangan, disukai yang Maha Pengasih, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Dua kalimat disukai oleh Allah, berat di timbangan. Dalam hadis yang lain, apa itu al-qabul syatrul iman, wa subhanallah alhamdulillah tabda'ul mizan. Tasbih dan juga tahmid akan memenuhi timbangan. Perbanyak setiap hari untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, khususnya sebelum terbit fajar dan sebelum terbenam matahari. Dalam Al-Qur'an disebutkan untuk bertasbih qabla ghurub. Dalam ayat yang lain sebelum terbitnya fajar. Subhanallah bihamdihi, subhanallah astagfirullah, subhanallah bihamdihi, subhanallah astagfirullah. Sebelum subuh 100 kali subhanallah bihamdihi, subhanallah astagfirullah. Usabbih bil 'ashyi wal ibkar, bertasbihlah di waktu malam dan di waktu pagi. Yani kenapa disebutkan malam dan pagi atau 'ashyi termasuk pula daripada petang, dan juga ibkar artinya pagi. Apa maknanya? Dua makna. Yang pertama adalah sebutkan pagi dan juga petang disebabkan di situ ada keutamaan berzikir di waktu pagi dan ada zikir di waktu petang. Di antara ulama yang menggabungkan atau menghimpunkan zikir pagi dan petang adalah Imam Abdullah bin Al-Haddad dalam Wirdul Latif, wirid yang lembut di waktu pagi dan di waktu petang. Ini makna yang pertama. Makna yang kedua, pagi dan petang maknanya sepanjang hari, daripada pagi petang, pagi petang, pagi petang, macam itu berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa iqalatil malaikatu ya Maryam inna Allah astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Itu tadi ayat ungkapan kegembiraan Nabi Zakaria yang pada akhirnya Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada Nabi Zakaria. Dia tak boleh bercakap kecuali dengan isyarat dan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah pun juga punya sifat gembira. Kalau manusia gembira, Allah pun juga bergembira. Manusia sakit, Allah pun juga sakit. Tapi jangan paham Allah sakit dengan seperti sakitnya kita. Allah gembira dengan kita. Bila mana Allah menyebutkan kata-kata sakit atau gembira dinisbahkan kepada zat Allah Subhanahu wa ta'ala, jangan kita berfikir dalam minda kita ini kalau macam mana Allah sakit. Seorang sahabat kata baginda Rasulullah dalam hadis Qudsi, kata baginda Rasulullah daripada Allah hadisnya, Allah berfirman, "Abdi maridtu wa lam tazurni." Hambaku saya sakit, kenapa kamu tak ziarah jenguk saya? Hambanya bertanya, "Ya Allah, macam mana kau sakit sementara kau Tuhan?" Allah menjawab, "Kamu tak tahu ke hambaku si fulan yang sakit? Tak tahu kalau kamu pergi kepada dia, saya ada dengan dia." Orang yang sakit itu bukan Allah yang sakit. Demikian Allah pun gembira. Dan disebutkan dalam hadis juga baginda Rasulullah SAW, Allah itu lebih gembira kepada seorang hamba yang bertaubat kepada Allah melebihi kegembiraan seorang hamba yang kehilangan bekalnya. Dia bermusafir kehilangan bekal,
Kemudian tak lama bekal yang hilang itu datang kepada dia. Dia sudah awalnya dah hamba, maka dia mengatakan, ya Allah, kamu adalah hamba saya dan saya adalah Tuhan kamu. Terbalik dia cakap, ya Allah, saya hamba engkau, engkau adalah Tuhan saya. Dia cakap, saya Tuhan kamu dan kamu adalah hamba saya. Terlalu gembira. Kata baginda Rasulullah, Allah lebih gembira dengan taubatnya seorang hamba dengan hamba tadi yang baru menjumpai barang berharapnya yang hilang.